Okay, so kali ni kita nak tengok examination paper during 2012 pada 2012. Pada 2012, tajuk function ada keluar 3 kali pada dalam paper 1, nombor 1, soalan nombor 1, soalan nombor 2 dan soalan nombor 3. So kita lihat dulu paper 1, number 1. Okay. Jika diberi diagram seperti berikut, nyatakan objek untuk negatif 1 dan julat hubungan tersebut. So, macam mana nak jawab soalan ni? Okay, whenever you get bentuk macam ni, okay, this one always object and this side ialah image. Okay, so dia tanya untuk soalan 1A, dia tanya objek untuk negatif 1. Maksudnya image dia ialah negatif 1. Objek dia berapa? Negatif 1, objek dia ialah 5. So, jawapan dia ialah 5. That's it. Very simple, right? So, 1B, the range of the relationship. Atau julat. Julat atau range tu apa? So, julat ialah, kita perlu tahu julat tu apa sebenarnya. Julat ialah image yang mempunyai objek yang jelas atau nyata. So, ini ialah julat. Jadi, image, objek. So, image yang mana yang mempunyai objek? Negatif 3 ada objek, negatif 1 ada objek, yang 1 ada objek, 3 juga ada objek, tapi 4 tak ada objek. Jadi, 4 bukan julat, berada dalam julat. So, julat kita ialah dari negatif 3, negatif 1, 1 dan 3. So, that's it. Itulah jawapannya. Very easy, very straightforward. So, untuk 2012, soalan nombor 1 settle. Sekarang kita tengok soalan nombor 2. Okay, so soalan nombor 2, diberi function fx equal to 3x plus 4 and fgx equal to 6x plus 7. So, diberi 2 ni, dia cari fg 4 tu apa? So, this one also very straightforward. So, nombor 2. Nombor 2, macam mana nak settlekan? Dia cari FG kan? So, kita dah pun ada FGX di sini. You just salin saja FGX equal to 6X plus 7. So, konsepnya mudah. Function ni sangat senang. Apa yang you ubah di sini, you perlu ubah di sini juga. Jadi, you nak cari FG, berapa? X dia 4. So, FG4 equal to 6, 4 plus 7. So, you boleh tekan calculator. You akan dapat 31. That's the answer. So, 2A settle. Sekarang ni kita nak buat 2B. Okay. Untuk 2B, kita diberi F, kita dah diberi FG. Sekarang kita nak cari G. Okay. I just wondering if you know that apa maksud FG sebenarnya. Okay, FG ni bermaksud ialah fungsi gabungan. Biasanya you jumpa jenis macam ni, tapi kalau FG maksudnya dia ada 3 bahagian. So, fungsi gabungan. So, sebenarnya dia sedang bagi tahu you kat sini ada G, X with something, with some image, and this image memeta kepada another image, which is, this one is F. So, bila fungsi gabungan, this one, biasanya kita tulis yang belakang dulu tau. So, F, G, X. So, inilah maksud dia, F, G, X. So, F, G, X yang ni. Inilah maksud dia, F, G, X. So, sekarang ni dia suruh cari apa itu G, X. Apa image di sini. So, kita nak tahu image dia apa. So, macam mana nak buat?
Okay, so kita tahu untuk function fx is equal to, di sini, 3x plus 4. So, untuk this one, whenever you want to make kat sini, modified dekat sini, you kena buat modification dekat x di sini juga. So, f, you nak jadikan x ni sebagai gx. So, yang ini pun you kena buat gx juga. Okay? So, yang ini, perasan tak? Yang ini kita dah ada kan? So, this one, f gx equal to 6x plus 7. Yang this one, gx kita tak tahu, kita salin balik. Gx ni yang kita nak cari sebenarnya. Right? Gx ni yang kita nak cari. So, kita boleh buat macam ni. 4 pindah ke bahagian sebelah sini, dia akan jadi tolak 4, right? So, tinggal dengan 3gx. So, yang ini kita ada 6x plus 3 equal to 3gx. Kita nak gx sahaja kan? So, 3 ialah sifat darab. Sifat darab bawa ke sebelah, dia akan jadi sifat bahagi. So, dia akan jadi macam ni. Over 3 equal to gx. Okay, kita dah nak sampai kepada jawapan dah sebenarnya, tapi it's look like quite complicated. Boleh direngkaskan lagi. So, kalau you confuse untuk ringkaskan, you bagi seorang satu. Sekarang ni dia berkongsi pembahagi yang sama. Jadi, you bagi seorang satu pembahagi ni. So, 6x over 3 plus 3 over 3 equal to gx. So, kalau dah macam ni, barulah senang nak ringkaskan lagi kan? So, 3, 6. So, jawapan dia, you will get 2x plus 1 equal to gx. Atau gx equal to 2x plus 1 lah. Okay, so that's the answer. Very easy kan? Cuma perlu tahu konsep dengan cara penyelesaiannya saja. So, sekarang ni kita dah settle soalan nombor 1, nombor 2. So, kita nak masuk ke soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 3 ni, dia bagi presentation macam ni. Tapi, if in case you rasa macam presentation macam ni membuatkan you keliru, you just can straight away tukar sahaja presentation dia kepada fx equal to x plus 5. Maksud dia sama saja. Jadi, soalan 3A dia tanya f3. So, kita dah tahu fx equal to x plus 5. So, konsep function ialah apa saja yang you ubah di sini, you perlu ubah di sini juga. So, this one untuk f3, you substitute x with 3 plus 5, you akan dapat jawapan dia 8. So, that's it. That's the answer. Then, 3B. 3B, the value of k. So, what is k? Apabila anda diberikan 2 f negatif 1 k equal to f3. Okay, kalau f negatif 1, apa maksudnya? Maksudnya ialah, normally kita jumpa macam ni kan? F, K with some nilai lah untuk image, untuk objek ni. This one is object, this one is image. Tapi right now, negatif 1 means that dia terbalik. Dia reverse, okay? So, negatif 1. So, macam mana nak cari this one? Okay, first kali perasan tak? Yang ini, kita dah cari dah pun. So, this part, better be careful, don't be careless, sebab whenever you jawab dekat atas ni salah, the whole thing will be mistake. Sebab
Jawapan dia macam soalan berantai. So yang ini kita dah cari sebelumnya, which is the answer is 8. So now we left with 2F negative 1K. So 2 ni kita tak nak, kita bawa ke sebelah. Dia bersifat darab, pindah ke sebelah, dia akan jadi sifat bahagi. Very good. So kita left with this one. Ini ringkaskan, dia jadi 4. So F negative 1K equal to 4. So sekarang ni apabila dia reverse, so bila dia kena patah balik, you just pindahkan sajalah. So K equal to F4. Okay, pindahkan F, function dia pindah balik, dia jadi macam ni. So sekarang ni our problem is what is K4. Senang saja, K4 sebab F4 sebab kita dah tahu fx kita ialah, balik pada soalan, fx kita fx kita ialah x plus 5. So konsep yang sama, whenever kita nak tukar di sini, kita perlu tukar di sini juga. Betul? So kita nak F berapa? F4. So 4 plus 5 is 9. So our K here is 9. That's the answer. Senang kan? Very simple. Very straightforward again. So kita dah jawab soalan 1, soalan 2 dan soalan 3. So, okay, sekarang ni kita tengok examination paper pada tahun 2013, juga keluar 3 kali. Dalam paper 1, soalan nombor 1, soalan nombor 2 dan soalan nombor 3. Sekarang kita lihat dulu soalan nombor 1A. Kita diberi diagram seperti ini. Nyatakan julat hubungan. Remember that 2012 tadi kita cakap julat ialah image yang mempunyai objek yang nyata. Jadi kalau kita dapat dalam bentuk graph, always remember that this side is object and this side is image. Okay, image mana di sini yang ada objek yang nyata? Itu ialah julat. Jadi julat kita ialah, so kita lihat W ada objek, X ada 2 objek, Y tiada objek, Z ada 1 objek. Jadi image yang ada objek dianggap sebagai julat. Jadi kita ada julat kita W, ada objek kan? X pun ada objek, even though dia ada 2 objek. Y tak ada objek, Z ada objek. So inilah jawapannya. So next we move to number 1B. Jenis hubungan. Okey, jenis hubungan ni apa? Kalau you keliru dalam bentuk graf macam ni, you boleh transfer dia kepada bentuk yang biasa you lihat. So, kalau biasa kita ada objek di sini dan image di sini. So, objek kita ada apa? Ada 1, 2, 3 dan 4. Kita punya image ada apa? Ada W, ada X, ada Y, ada Z. So, objek 1 memeta kepada image W. So, this one. So, 2 kepada X, 3 juga kepada X, Y tak ada objek, dan objek untuk 4 kepada Z. So, kalau ini adalah bentuk jenis apa? Dia ada many to one kan? So, kita highlightkan this one. So, jenis hubungan dia ialah many to one relation. So, that's the answer.
So now we move to question number 2. Given the function, okay, as I told you just now, kalau you rasa uncomfortable with this double dot and arrow, you just can transform it into fx equal to 5x plus 6. And we have another function here, gx equal to 2x minus 1. Okay. Then you are given two function dan diberi fungsi. So cari gfx. What is gfx? So normally kita akan highlightkan yang luar dulu. So apa itu gx? So ambil yang ni, gx equal to 2x minus 1. So konsep yang sama, function is very easy. Apa yang kita ubah di sini, kita perlu ubah di sini juga. So sekarang ni kita nak masukkan x ni dengan function x. So gfx equal to 2. This one also kita perlu substitute with function fx minus 1. So fx dekat sini kan kita dah tahu kat atas ni. So substitute the whole thing into this one. Okay. So gfx to this one substitute. Kita akan dapat 5x plus 6 minus 1. So kalau macam ni, kita kembangkan dulu ke dalam. So, 2 darab 5, kita dapat 10x. This one. And this one tambah 12 minus 1. So, kita akan dapat 10x plus 11. So, that's it. That is our answer. This will cari gfx. So, kita dah dapat gfx. Okay. Sangat senang. So, now we move to question number 3. Okay, soalan nombor 3, dia kata given the function of fx equal to p minus 3x, where p is constant. So, find the value of p such that, apa value untuk p jika diberi fp equal to 4? So, sekarang ni, kita salin dulu fx equal to p minus 3x. Betul? So, konsep function macam mana? Apa yang kita ubah di sini, kita perlu ubah di sini juga. So, let's say you want to find the fp equal to p minus 3. This one, kenalah substitute dengan p juga kan? Sebab yang ni pun substitute with p. Dan, tapi kita tahu, this function dia ada value dah daripada sini. Value dia ialah 4. So kita dapat, okay, 1 tolak 3. Nombor kecil tolak nombor besar. Kalau you rasa macam confused, you just tekan calculator saja. Should be no problem. So negative 2p equal to 4. So what is p? Bersifat darab, pindah ke sini jadi bersifat bahagi. But don't be careless, negatif ni pun kena carry juga. Okay. So, P dia ialah negatif. Okay, 2. Negatif 2. So, inilah jawapannya. Very easy, right? So, untuk soalan 2013, kita dah settle jawab soalan 1, jawab soalan 2 dan soalan 3. Sangat senang, sangat straightforward. Okay, untuk tahun 2014, tajuk fungsi keluar 2 kali dekat paper 1. Soalan nombor 1 dan soalan nombor 2. Dan paper 2 dekat soalan nombor 3. So, sekarang kita lihat dulu paper 1, soalan nombor 1. So, diagram ni dia bagi tahu hubungan antara A dan B. So, wakilkan hubungan itu dalam bentuk pasangan tertib. So, okay, kalau you lihat
diagram macam ni, you rasa macam confused, actually dia ada trick dia. You pusing je kertas tu jadi macam ni, so you akan dapat relationship dia macam mana? Negatif 2, 1, 2. Ini you dapat 4 dan 1. Set A, set B. Remember, yang ini di sini ialah objek dan di sini ialah image. Jadi kalau dia tanya hubungan perlu ditulis dalam bentuk pasangan tertib. Negatif 2 ni objek untuk negatif 2, image dia 4. Yang this one 1 dengan 1, 2 dengan 4. Okey. So macam mana you nak tulis? Tulis je macam ni. Untuk soalan A 2 dengan 4, 1 dengan 1, negatif 2 dengan 4. So inilah pasangan tertibnya. Okey, itu saja jawapannya. Lepas tu kita terus ke soalan B. Okay, now state the domain of the relation. Okay, so object image, also known as domain or codomain. So apa domain dia? B, domain ialah, domain dia apa? Negatif 2, 1, 2. Itulah jawapannya. Very easy, right? Okay. Then settle soalan nombor 1. So kita pergi ke soalan nombor 2. Okay. Rajah 2 menunjukkan the function of fx equal to x minus 2m. So sekarang ni macam biasa, kalau you tak berapa selesa dengan macam ni, you transform dia terus jadi fx equal to x minus 2m, where m is a constant. So cari nilai m. What is m? So you tak tahu m tu apa, tapi dekat sini you dah diberi clue. So bila x ni ialah 4, you akan dapat jawapan dia 8. You akan dapat macam ni. Okay, ini cara nak baca dia. F, okay, look here. F 4 equal to, okay, equal to 8. Dan function untuk 8 ni ialah this one, x minus 2m. So sama juga f x equal to x minus 2m. F x equal to x minus 2m. So kalau kat bawah dia yang ada nilai, jadi f 4 equal to 8. So dekat sini you dah dapat clue macam mana nak cari nilai m dia. Okay, so whenever dekat sini you letak 4, kat sini pun you kenalah letak 4 juga. Okay, dia konsep dia macam ni. Fx equal to x minus 2m. So sekarang ni you dapat clue yang kalau f4, this whole thing equal to 8. So bila you nak ubah ni jadi 4, di sini pun kena ubah jadi 4 juga. So you akan dapat f4 equal to 4 minus 2m equal to 8. So you ada 4 minus 2m equal to 8. So sekarang ni you nak m sahaja. So you pindahkan 4 pindah sini jadi tolak 4. So you left with negative 2m. So yang ni you dapat 4. Ni bersifat darab. Pindah sini jadi bahagi. So bahagi negative 2. Tapi jangan careless, dekat sini ada negatif. So
2, 4. So, jawapan dia ialah negatif 2. Okay, so that's the answer of the value constant of M. Okay, so settle paper 1 soalan 2. Sekarang kita nak pergi paper 2 soalan nombor 3. Okay, so soalan nombor 3 ni kita diberi jenis fungsi gabungan. So, bila kita ada fungsi gabungan, kita perlu jelas yang yang ini ialah F, this one ialah G, tapi bila here nak pergi ke sini, kita perlu kira daripada belakang. G, F, X equal to something. Okay, so kita tak tahu, kita tengok dulu. Okay, diberi X, dekat sini diberi 3X plus 2, di sini 12X plus 5. Cara baca dia macam mana? Cara baca dia ialah Fx, this one, Fx equal to 3X plus 2. Fx equal to 3X plus 2. Kalau nak baca G pula, it's quite complicated sebab G something equal to something. It's an image of an object. So, kalau macam ni, kita nak baca this one. Kita baca dari belakang. G, F, X equal to this one. 12X plus 5. G, F, X equal to 12X plus 5. Okey, itu cara baca dia. Okey, fungsi gabungan. Sekarang ni soalan A. Dia tanya which maps set B to set A. So sekarang dia cari, this one is set A, this one is set B. So sebelum ni kalau sini A ke B ialah F, so kalau B ke A, dia nak B ke A, dia akan jadi F negative 1. Okay, so soalan dia sebenarnya dia suruh cari F negative 1 X. Itu apa? Kita tahu Fx kita ialah 3X plus 2. So kita let Fx ni, the whole thing of Fx equal to Y. Okay, so sekarang ni kita Y dekat sini, so sekarang kita nak jadikan X sebagai kita punya main. So kita pindahkan jadi tolak 2. This one pindahkan jadi over 3. So sekarang ni kita ubah balik. Kalau dia ialah F negative 1X, kita ambil the whole thing this. Tapi sekarang ni kita tak nak Y sebab dekat dalam dia X. So kita ubah saja X minus 2 over 3. Okay, simple one, right? 3A2. Okay, 3A2 ni dia kata cari GX. Okay, kan kita tahu kita ada 3 set. Set A, set B, set C. Kalau A kepada B ini ialah F dan this one is X, 3X plus 2. Cara baca ni macam mana? Cara baca dia Fx equal to 3X plus 2. Okey, ni kalau Fx. Sekarang ni kita nak cari G. Macam mana nak baca dia? This one is 12X plus 5. Okey, macam mana nak baca this side? Kita nak baca bahagian ni saja. So, bahagian ni ialah G 3X plus 2 equal to 12X plus 5. Tapi nampak macam complicated kan? So why not kita wakilkan sekejap
into satu terms yang mudah, kita wakilkan dengan U. So, ibarat macam kita ubah this one into, kita buat dia macam ni. Yang ini still sama, 12x plus 5. Okay, so cara baca dia, kita wakilkan yang complicated ni dengan U. Sebab biasanya kita jumpa fx, satu saja kan, satu sebutan saja. Fx equal to this one. So senang, fx equal to this one. Tapi yang ni, G quite complicated, equal to this one. So this one tak ada masalah pun, yang ada masalah this side. Okay, so apa yang kita nak buat dengan ni ialah kita wakilkan sekejap saja, let it to be U. So let it to be U, let this one, complicated one, to be the single term U. So cara baca dia macam mana? Ulang balik. G U equal to 12 x plus 5. So cara baca dia, GU equal to 12x plus 5. So sekarang ni kita dah dapat GU. Okay, oops, ada problem lah. Kenapa kat sini X, kat sini U? Sedangkan biasanya kita buat kat sini X, kat sini pun kena X juga. So macam mana nak settlekan this one? Patah balik dekat let yang kita buat tadi tu, this one. Kita kan buat perumpamaan sementara, which is kita biarkan, kita bagi U, let U become 3x plus 2. Sekarang ni kita tak nak U, kita nak X. So, kita fakturkan X. Macam mana nak fakturkan X? X equal to 2 bawa ke sebelah, ke another side, dia akan jadi negative 2. While this one, sifat darab pindah, dia akan jadi sifat bahagi. So, we already get X. So, X ni yang kita akan substitute inside the X here. Okay. So, kita ada GU equal to 12. Substitute the whole thing. U minus 2 over 3 plus 5. So, sekarang ni, masalah kita dah settle. Tadi masalah kita ialah, kenapa ada U kat sini? Tapi kat sini tak ada U, ada X. So, apa yang kita kena buat ialah, kita tukar X ni kepada term U. Term U. So, dia merupakan satu family dah sekarang ni. Okay? Function yang sama, satu family, ada satu term sahaja. So, senang untuk disettlekan. So, kita ringkaskan. 3 dengan 12. Kita akan dapat 4. So, kita dapat 4U, kembangkan ya. 4U, kembangkan lagi, negatif 8 tambah 5. So, kita ada GU. Tapi, okey, tak apa, kita settlekan ni dulu. Yang ni akan dapat negatif 3. Tapi, problem lagi. Sebab soalan dia suruh cari GX, bukan GU. So, tapi soalan ni, bahagian sini sangat straightforward. Macam mana? Fungsi. Fungsi apa saja yang kita ubah di sini, kita kena ubah di sini. So, bila kita nak GX, kita substitute lah U dengan X. So, kita akan dapat 4X minus 3. So, settle. Okay. Very simple. Cuma kita perlu di sini, dia punya trick ialah, kita perlu tahu cara baca. Dan bila kita cara baca kita complicated, kita wakilkan these complicated things into one term. Ini adalah perwakilan sementara sahaja. Okay? Clear? Next is 3B. 3B ni, dia tulis FGX equal to 8X plus 1. Dia suruh cari nilai X. So, macam mana nak settlekan soalan ni? Biasanya kita akan settlekan yang luar dulu. So, function of Fx tadi, Fx apa? Fx equal to 3x plus 2.
So kalau kita nak jadikan dia sebagai FGX, of course kita perlu tukar di sini dan di sini. So kita nak tukar dia dengan apa? Kita nak tukarkan dia dengan function G, the whole thing of GX. So di sini juga kita perlu tambah GX, yang ni salin. Okay, so GX kita dalam jawapan dalam soalan sebelumnya. So jika soalan ni jawab salah, so dekat sini pun salah lah, sayang lah kan. So perlu dapat betul, just substitute saja bahagian GX ni dengan nilai yang kita dah kira tadi. So yang tadi kita dapat 4x minus 3. Same goes here, 3 darab 4x minus 3 plus 2. So dekat sini kita tahu yang dekat atas tadi tu, yang ni kita dah dapat jawapan kan. So untuk jawapan ni 3 4x minus 3 plus 2, actually dekat sini dia dah bagi jawapan equal to 8x plus 1. So kita nak tengok dekat bahagian sini saja. Okay, so kita selesaikan yang ni. Kembangkan dulu, kita akan dapat 12x. Yang ni kembangkan akan dapat 9. This one is plus 2 equal to 8x plus 1. So x kita kumpulkan belah sana je dulu. 12x kumpulkan. So yang ini pun dah bawa ke sebelah, positif, pindah sebelah jadi negatif. So apa yang tinggal? Tinggal 1. Yang ini bawa ke sebelah, tambah 9. Okay, yang ini bawa ke sebelah, tolak 2. So kita dapat yang ini 8, this one 8. Yang ni kita dapat 4x. So our x sifat darab pindah jadi bahagi. 4, 8, okay 2. So our x is 2. Simple right? So dah settle soalan nombor 3. Okay, so sekarang ni kita nak buat summary sikit tentang tajuk fungsi. Fungsi ni kita dah jawab past year question tahun 2012, 2013 dan 2014. Tahun 2012 keluar 3 kali. Tahun 2013 keluar 3 kali juga, paper 1, paper 1. 2014 keluar 2 kali paper 1 dan 1 paper 2. Okay, so kita buat summary. Dekat sini kita ada actually function ni, dia ada hubungan cara presentation hubungan dia yang biasa kita lihat yang bentuk macam ni, yang this one, which is here will be the object, image, atau kita panggil domain atau codomain. Okay, kalau macam 2012 dia keluar presentation dia macam ni lah, jenis yang ni. 2013 dia keluar dalam bentuk graph. Okay, kalau dalam bentuk graph, you just need to remember over here is object and over here is image. Dan 2014 same lah with this one. Okay, tapi dia ada tanya tentang yang ni. Yang ni ialah susunan tertib. So dia ada contoh presentation nombor 1, nombor 2 dan 3,
yang you kena buat macam ni, which is dekat sini ialah object, yang sini ialah image. Object, image. Okay, ni dipanggil sebagai susunan tertib. So kita ada 3. Okay, next is jenis hubungan. Okay, jenis hubungan dia ada one to one, dia ada one to many, dia ada many to one, dan dia juga ada many to many. So you just perlu very straightforward. Kalau one to one, one object, one image. Kalau one to many, one object, will ada 2 image. Okay. Kalau many to many, ada 2 objek, 1 image. Ada 1 objek, 2 image. So, ini many to many. Kalau many to one, many to one. 2 objek, 1 image. Okay. Selain tu juga kita belajar tentang July. Kalau July, remember that from 2012 tadi kita ada bagi tahu July ialah image, this one, image yang mempunyai objek yang jelas. So image yang mempunyai objek yang jelas, image ini akan dinamakan sebagai July jika dia ada objek yang jelas. Okay. So, sebab tu you kena, untuk jawab soalan Juliet, you kena make sure that you remember that this side, kalau nak panah ke sini, this side is object and this side is image. Image yang ada objek yang nyata, that is Juliet. Dan kalau graph, you need to remember, this one is image, over here is object. Okay. And then, kita juga ada, okay, kalau fungsi, this one, okay, sorry. Okay, kalau fungsi saja, this one ke sini, fx equal to some equation lah. So, you akan tulis fx equal to some equation. Fx equal to some equation. Tapi, kita juga ada fungsi gabungan. Which is, fungsi gabungan, you akan jumpa 3. Okay, so you akan jumpa set A, set B and set C. So biasanya kalau this one, saya katalah you namakan sebagai F, this one you namakan sebagai G. Kalau dia nak daripada sini ke sini, dia akan baca dari belakang dulu. G, F, X equal to apa yang ada di sini. Okay, remember G, F, X equal to apa yang ada di sini. Which is ini keluar dalam, okay, 2012 tadi pun macam ni juga. Ada juga cara baca dia F daripada belakang tau. F, G, X equal to apa yang ada di sini. Okay, 2012. And then ada tak 2013? Okay, macam 2014. Okay, ini adalah fungsi gabungan. Kalau fungsi sahaja, this one. Ada 2 set saja, set A, set B, fungsi. Kalau dia terbalik, dia jadi ada negatif 1. Kalau fungsi gabungan, dia ada 3 set. Set 1, set 2, set 3. So, yang ini ke sini, macam biasalah. Yang ni ke sini, ibarat macam, yang ni ialah image, ini adalah objek, image. Image kepada image ini adalah G. So, kalau baca dia fx equal to 3x plus 2. Fx equal to 3x plus 2. Kalau yang ni pula fungsi gabungan pula, kita akan baca daripada belakang.
Okay, kita akan baca daripada belakang. G of x equal to, apa yang ada di sini? 12x plus 5. Okay, is it clear? So, kita dah selesai buat summary for function dan soalan SPM sebenar tahun 2012, 13 dan 14. Untuk tahun 2015 until 2018 dan persediaan untuk 2020, so that we will study 2019. Yang ini perlu subscribe untuk package, untuk upgrade package. Okay, so that's it untuk fungsi, untuk tajuk fungsi. Thank you. Selamat mencuba. Because it's very straightforward. Bab fungsi ni sangat senang. Dia punya, okay, when you look at the summaries here, summary dia pun tak banyak. Very simple, very straightforward. Kalau you faham summaries ni, then it should be no problem untuk jawab soalan-soalan yang lain lah, sebab konsep dia still sama. Okay, good luck in your SPM. So all the best. Stay home and stay safe.